Entah mungkin mantra dibaca-baca, tuh bagi situ syaitan. Diminum orang itu jadi dia orang pemarah kau, dia galau kau, macam-macam. Itu adalah azimah. Azimah itu penangkal, benteng daripada gangguan jin. Jadi adakah ilmu sihir itu ada? Ada. Adakah kesannya? Ada juga kesannya sebagaimana ayat yang saya bahaskan tadi. Oleh sebab itu kita dianjurkan bila di rumah itu kalau masuk rumah kita baca salam dan dua membaca ayat kursi kalau masuk rumah, berjaga-jaga daripada jin yang boleh mengganggu. Kalau ada bekas yang terbuka di rumah, ada makanan atau minuman, tutup. Kata baginda Rasulullah SAW, bekas yang tak ditutup di rumah boleh diganggu oleh syaitan atau penyakit. Tapi syaitannya dulu, entah mungkin mantra dibaca-baca, tuh bagi situ syaitan. Diminum orang itu jadi dia orang pemarah kau, dia galau kau, macam-macam. Nah, seperti mana air itu kalau dibaca ayat-ayat yang baik berkesan, mungkin dibaca dengan mantra-mantranya syaitan, boleh berkesan negatif dengan orang yang meminumnya. Paham dong? Oleh hada dianjurkan kita berhati-hati. Kita dalam Quranul Karim yang turun kepada baginda Rasulullah surat Al-Falaq dan An-Nas itu adalah azimah. Azimah itu penangkal, benteng daripada gangguan jin. Surat Al-Falaq dan surat An-Nas. Dan baginda Rasulullah SAW selalu membacakan kepada anaknya, kepada cucunya, bacaan-bacaan doa daripada terkena mata dan juga terkena gangguan jin. Sampailah turun surat An-Falaq dan juga An-Nas, selalu dibacakan di bahagian kepala cucunya agar supaya terlindungi daripada bahaya mata atau bahaya jin. Oleh sebab itu kalau ada anak bacakan surat Al-Falaq, surat An-Nas supaya terselamat daripada terkena mata atau gangguan-gangguan yang lainnya. Nah, fawaqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Nah. Wallahu ta'ala alam bis-shawab. Kita akan sambung tafsirul Quran pada ayat yang ke-123 insyaallah. Di antara keadaan-keadaan seseorang yang mudah diganggu oleh jin adalah ketika dalam keadaan marah. Orang yang terkena sihir ini ada yang dahsyat. Dalam arti dahsyat, dia tak sedar apa yang berlaku kepada dirinya, apa yang dia cakap. Ada kalanya orang itu terkena gangguan jin ketika emosi. Oleh sebab itu dalam Quran Allah berfirman, wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'id billah. Kalau syaitan bikin kamu marah, maka berlindunglah kepada Allah. Berarti syaitan itu akan mengganggu kepada manusia melalui emosi, marah, tempo. Bila dalam keadaan marah, ingat, ini kerja syaitan. Tunggu dulu, tenang. Bukan kalau dibikin marah kita tak boleh marah, bukan. Tindakan tuh, tenang dulu. Lagi-lagi kepada anak, lagi-lagi kepada orang rumah contohnya. Mungkin tangan boleh terbang ataupun apa yang depan mata boleh digunakan karena emosi, dia boleh tutup akal pikiran sehatnya sehingga mengambil tindakan kasar dan ganas. Tenangkan dulu peluangnya syaitan untuk mengganggu manusia ketika berada dalam keadaan marah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada syaitan. Walihada di antara petuah tips yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sebelum tidur, Qul huwallahu ahad 3 kali, qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq 3 kali, qul a'udzu birabbin nas 3 kali. Tiup 3 kali. Saya usap ke seluruh badannya 3 kali. Tak pernah ditinggalkan oleh Nabi mula ayat itu turun kepada baginda Rasulullah. Hatta di waktu nazak pun Nabi tak sanggup angkat tangan, Nabi minta Siti Aisyah untuk berada di sampingnya, diangkat kedua tangan Nabi dan dibaca 3 surat itu dan dibantu oleh Siti Aisyah. Nabi itu tangannya diusapkan ke seluruh badannya ketika hendak tidur. Hatta dalam keadaan nazak, bermakna tak pernah ditinggalkan oleh baginda Rasulullah untuk berlindung kepada Allah daripada gangguan syaitan dan juga jin.